Polis menahan dua lelaki warga asing selepas disyaki terlibat dalam pembunuhan seorang pengurus restoran yang mayatnya disumbat di dalam beg pakaian sebelum dibuang ke dalam parit di Persiaran Kuala Selangor, Seksyen 27, Isnin lalu. Ketua Polis Daerah Shah Alam, Asisten Komisioner Baharudin Mat Taib berkata, soal-siasat terhadap kedua-dua suspek membawa kepada penemuan satu lagi mayat di dalam longkang berhampiran di Stesen Transit Aliran Ringan LRT Alam Megah. Mayat berkenaan didakwa adalah suami pengurus restoran tersebut dikenali Lim Ah Kee alias Lim Kok Ho, 79, yang turut ditemui dalam beg pakaian. Kedua-dua suspek itu ditahan petang semalam di sekitar Kota Kemuning dan Subang Jaya. Kedua-dua yang ditahan dipercayai penyewa rumah kepada pengurus restoran tersebut yang dikenali Tan Siumi, 52. Hasil bedah siasat terhadap mayat dikenali Siumi yang berasal dari Pokok Sena, Kedah. Itu mempunyai 13 kesan tikaman pada bahagian dada dan perut. Selain itu, turut terdapat kesan kelar di bahagian leher dipercayai dengan senjata tajam. Mayat mangsa telah dihantar ke Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang untuk bedah siasat. Proses pengecaman cap jari dari Jabatan Pendaftaran Negara akan dilakukan terhadap mangsa tersebut bagi pengesahan identitinya. Perkembangan lanjut akan dimaklumkan dalam sidang akhbar petang ini.